Oh, tarakan ni. Acuh. Baru besok kita lama jai hari ni malu rendah. Apaan sih? Ah, merancang ya? Rusuk. Tambah CPO. Agoso. Tak bisa ni uai na, Rica ni. Abu Pak deh. Pai, kandas ni kan? Sila tu lah. Gosok ya, lo nak gosok. Agak nuwe ni mesti. Siwe. Hehehe.